your school bag. Aku nak ibu juga. Ibu hantar, okay. Nah, pakai dulu bag. Ibu hantar. Okay. Ibu hantar dengan basikal. Dengan basikal? Okay, jom. Kita naik basikal pergi school. Yay. Yay. Pandang depan, okay? Pusing. Ah, bagus. To the left, to the left. Kayu. Kayu, sayang. Pedal, pedal, pedal. Pedal, pedal, pedal. Cepat, kayu. Wow. Wow, pandang depan. Jangan langgar lagi.